dia uji sebab kami, dia sayang kat kami. Tu je sebenarnya. Allah. Adik Tuan Nuraisha Mikaela binti Tuan Muhammad Syahrul Azlan telah disahkan mengidap penyakit biliary atresia, iaitu penyakit hati kronik, serta kegagalan fungsi hati semenjak berumur 2 bulan lagi dan telah menjalani pembedahan kasai ketika berusia 79 hari. Namun, pihak hospital telah mengesahkan bahawa pembedahan kasai tersebut tidak berjaya dan perlu melalui pembedahan di New Delhi, India untuk proses pemindahan hati yang menelan belanja sebanyak RM160,000. Beliau kini dalam proses workup transplant sebagai persediaan bagi pembedahan tersebut, di mana ibunya sendiri, Puan Siti Nur Amira Ibrahim, akan mendermakan hati kepada anaknya, Tuan Nuraisha Mikaela. Saya sebagai ayah, saya rasa masih sangat sedih. Kami kahwin 3 tahun, tiba-tiba kami dapat anugerah ni, kami rasa sangat bersyukur. Tapi Allah lagi sayang kat dia, lagi uji kami, uji kami. So, dia uji sebab kami, dia sayang kat kami. Tu je sebenarnya. Allah. Setakat ni kewangan kami masih jauh lagi untuk sampai target dia. Kami berharaplah ada NGO-NGO dan juga masyarakat prihatinlah terhadap kami. Tolonglah kami. Tolonglah anak kami. Saya nak tengok dia sihat macam anak orang lain. Tu je. Permintaan saya tak minta lebih. Saya nak tengok anak saya sihat sama macam anak orang lain. Kadang-kadang saya rasa macam sedih, kecil hati, kenapa Allah uji aku, kenapa tak uji orang lain. Sedangkan kawan-kawan sebaya dia semua dah boleh berniarat, berjalan. Kami, tempat kami hospital. Hospital, hospital. Bila tengok pasal duit, kami rasa tertekanlah dengan kewangan sekarang ni, dengan tak ada kerja, dengan anak banyak kami kena fikir. Tapi tak pasalah, kami, saya terpaksa berhenti kerja pun sebab anak, tak apa. Saya sanggup sebab dia anak saya. Kerja boleh cari, anak takkan sama. Tu je. Puan Siti Nur Amira merupakan alumni daripada Universiti Malaysia Kelantan, UMK, graduan Ijazah Sarjana Muda Teknologi Kreatif dari Fakulti Teknologi Kreatif dan Warisan, FTKW, pada tahun 2016. Saya terbuka hati untuk apa ni, membuat pembedahan-pembedahan hati ni sebab ni je last choice kami. Kalau tak buat memang apa ni, tak ada harapan lah. Sebabnya dia tak akan bertahan dah dengan hati dia. Sebab hati dia tu memang makin rosak, makin rosak, makin rosak. Dia tak akan dah makin baik, tak ada dah macam tu. Sebabnya lagi pun macam saya tengok kan yang kes-kes sebelum ni, bila dah buat pembedahan hati semua dah jadi, alhamdulillah lah, jadi makin okey tu. Jadi macam semangat nak buat juga tu. Dia pun rasa macam tak sabar dah nak tengok dia sihat balik. Tak daripada operation yang first tu, yang apa, kasai tu. Start daripada tu lah. Lepas tu memang tu lah nampak petunjuk dia. Suruh macam ke arah ni lah, suruh buat apa ni, transplant pula apa. Macam nampak lah jalan tu. Jadinya memang banyak sebenarnya ujian-ujian dia je lah. Nak ke transplant ni pun macam-macam. Jadinya dah apa ni, macam kita sentiasa berharapkan bila apa ni, macam ambil darah dia, harapkan result tu yang terbaik kan. Makin kurang. Tapi benda tu jadi apa ni, bila kita tengok result dia, bila tengok makin teruk. Tapi tak apa, ada jalan. Kena itulah jalan sekarang ni, kita nak buat. Yang tu satu je jalan dia nampak sekarang ni. Sebagai tanda keprihatinan, pihak UMK melalui Seksyen Alumni, Pejabat Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni telah mengadakan sesi ziarah ke kediaman keluarga adik Tuan Nuraisha Mikaela bertempat di Kampung Seberang Limbungan, Besut Terengganu.
Semoga sumbangan ini dapat menjadi pencetus dan dorongan kepada semua warga universiti, alumni serta masyarakat untuk sama-sama memberikan bantuan kepada keluarga Puan Siti Nur Amira. Diharapkan sumbangan ini sedikit sebanyak dapat membantu meringankan beban keluarga adik Tuan Nurasya Mikaela dan didoakan beliau agar kembali sembuh seperti sedia kala. Maafkan aku, saya.